Safi Endongo pelapis penyerang kebangsaan kacukan Malaysia Chamirun. Skuad kebangsaan sejak kebelakangan ini ketandusan seorang penyerang berkualiti dan hasrat untuk memiliki penyerang tulen ini mampu direalisasikan. Kini Malaysia mempunyai Darren Lok dan Syafiq Ahmad mengalas tanggungjawab sebagai penyerang nombor 9. Menerusi tinjauan yang dilakukan, seorang pemain muda kacukan Malaysia Chamirun berketinggian 1.92 meter, Safi Endongo kini beraksi bersama skuad FAMMSN mampu menjadi prospek baru negara. Perkembangan pemain muda ini amat hangat diperkatakan dan diharap mampu mencapai potensi sebenar untuk diserap ke dalam skuad muda negara kelak. Setakat ini beliau telah diturunkan untuk 322 minit dan telah menjaringkan satu gol bersama skuad FAMMSN.